السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد. Wa ala alihi wa sahbihi Wa man da'a bidawatihi ila yawmiddin amma ba'd Faya ibadallah Ittaqullah Usikum wa nafsi bi Allahi wa ta'atih La'allakum tuflihun Wahai hamba-hamba Allah Bertakwalah kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala dengan sebenar-benarnya dengan kita melaksanakan segala suruhannya dan menjauhi segala tegahannya. Semoga kita beroleh rahmat Allah. Mendapat kasih sayangnya. Yang melayakkan kita untuk ke syurganya. Amin. Ya Rabbal Alamin. Para jemaah sekalian. Hari ini Jumaat 30 Ogos 2024. Bersamaan dengan 25 Safar 1446 tajuk yang kita pilih negara merdeka dari penjajah rakyat merdeka jiwa dari budaya penjajah Para jemaah sekalian setiap kali datangnya akhirnya Ogos maka kita diperingatkan tentang kemerdekaan negara daripada British. Itu satu nikmat yang kita perlu syukur. Dan bagaimana pengisian kemerdekaan itu yang perlu diperolehi, yang perlu dipertingkatkan. Sudah masuk 67 tahun. Adakah kita sudah benar-benar menikmati kemerdekaan dari sudut kebebasan membebaskan diri daripada cengkaman penjajah? atau masih lagi saki-baki itu masih lagi melekat. Sebagaimana kebiasaan kita apabila sebut tentang merdeka dan penjajahan sudah pasti pantun yang disampaikan oleh almarhum tuan guru Haji Amr Rahman pengasas Pondok Sungai Durian ini pasti diungkapkan. Di mana pantun dua, dua rangkap ini masih lagi berjalan kata Syekh rahimahullah ta'ala harimau mati tinggal belang orang putih lari tinggal undang-undang harimau mati tinggal belang orang putih pergi tinggal perasaan maka daripada dua perkara ini perlu diperlihatkan merdeka minda merdeka jiwa daripada cengkaman penjajah sama ada penjajah yang berbentuk manusia atau penjajah dari bentuk syaitan adalah satu perkara yang mesti diperbincangkan qala allah taala auzubillahi minasyaitonirrajim wa id qala musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaikum iz ja'ala fikum anbiya' wa ja'alakum muluka <Suluh> wa ataakum ma lam yu'ti ahadan minal alamin dan ingatlah ketika Nabi Allah Musa berkata kepada kaumnya Bani Israel Wahai kaumku Kenangkanlah nikmat Allah Ta'ala kepada kamu Ketika Allah menjadikan dalam kalangan kamu beberapa orang Nabi Jadi dari kalangan Bani Israel ramai Nabi Dan Allah menjadikan kamu bebas merdeka Setelah diperhambakan oleh Fir'aun dan Allah memberikan kepada kamu sesuatu yang tidak pernah diberikan pada seorang pun dari umat-umat pada waktu itu. Surah Al-Maidah ayat ke-20. Para jemaah sekalian, kemerdekaan sebenar ialah apabila seorang atau suatu bangsa itu bebas daripada penjajahan dari sudut zahir ataupun batin. Mereka bebas berbuat apa yang diyakini untuk diri keluarga, agama, bangsa dan negara. Mereka hanya takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan bertindak berpandukan al-Quran dan sunnah. Timbul persoalan, bagaimanakah cara kita membina kemerdekaan jiwa bersama kemerdekaan yang telah dikecapi pada hari ini? Soalan ini masih lagi berlegar dalam kepala umat Islam yang sebahagiannya terjawab, sebahagiannya masih lagi menjadi teka-teki. Karena itu dalam khutbah yang ringkas ini beberapa anjuran agama untuk membina jiwa yang merdeka. Merdeka kita membebaskan kita daripada budaya jahiliah ataupun budaya penjajah yang memang sepatutnya kita berusaha untuk menyelamatkannya. Yang pertama merdeka minda masyarakat yang merdeka minda berfikiran kritis dan berfikiran untuk masa depan yang cemerlang di bawah asas syariat Islamia mereka bebas daripada pemikiran negatif mampu berfikir secara matang menyelesaikan masalah secara rasional berlandaskan fakta, data dan bukti bukan dengan emosi. Namun sayangnya realiti masyarakat kita tidak begitu. Lihatlah ciapan media media sosial. Banyak kandungan yang kurang bijak dan tidak beradab. Menyentuh isu agama, perkauman, body shaming, menghina orang dan tidak kurang juga yang membuka aib diri sendiri pasangan dan juga keluarga. Ambil gambar keluarga dalam tempat tertutup, pergi tayang di di, di publik dengan aurat-aurat bini dan anak-anak sekali. Alasan mereka ia ia sekadar berjenaka dan hiburan semata-mata nak bersosial sedangkan apa yang dimuat naik ternyata kandungan berunsur lucah makian kecaman hinaan dan kata-kata kesat ataupun pendedahan aurat keluarga fahaman-fahaman yang negatif dan merusakkan sebegini perlu dikawal dan diskat kita perlu sentiasa beringat bahawa pihak musuh sentiasa mencari helah untuk menyerang minda dan cara menilai kita inilah yang dipanggil dengan nama Al-Ghazul Fikri serangan pemikiran bila otak dapat diserang budaya juga menyeleweng Al-Ghazul Fikri serangan ini boleh merusakkan nikmat kemerdekaan kerana itu ibu bapa berwaspadalah suami berwaspadalah awasi ahli keluarga terutama anak-anak remaja kita daripada pemikiran-pemikiran yang telah diracun ni oleh barat ataupun geng-geng mana saja golongan liberal golongan pluralisma ataupun golongan yang suka laga dan leka yang entah ke mana hala tuju mereka. Para jemaah sekalian, perkara yang kedua, merdeka budaya. Merdekakah kita sekiranya penjajahan masih berlaku dalam budaya hidup? Masyarakat kita masih belum bebas daripada berpakaian gaya penjajah. Yang menjolok mata, mencolok mata dan aurat yang terbuka. Jika ditanya, mereka mengatakan ia fashion dan gaya lani. Fabrik yang kurang sesuai menyebabkan pakaian menjadi terlalu ketat sehingga menampakkan bentuk dan anggota badan. Warna kulit dan pakaian dalam. Inilah yang selalu saya sebut. Masalah kita sekarang ini tutup aurat ada tiga kategori. Yang kita perjuangkan menutup aurat maknanya dengan syarat-syarat dengan SOP syariahnya pakaiannya tidak terlalu ketat warna tidak terlalu terang kainnya tebal tidak nipis pakaiannya longgar itu yang pertama yang dituntut yang kedua menudung aurat apabila pakaian itu nipis nampak di dalam macam tudung saji orang boleh tengok di luar nampak di dalam yang ketiga membungkus aurat ini ramah sekarang ini Anak-anak orang, isteri-isteri orang hari ini Pakai baju ketak, tak tahu saiz mari mana Mak pakai baju anak, kakak pakai baju adik Lepas pada tu bila tak cukup saiz Dia tambah dengan setongan Kita kata setongan ataupun seluar legging Itu bukan pakaian di luar Itu pakaian dalam pakaian Tapi apa boleh buat? Gaya hidup sekarang, kata orang Begitu juga Islam sangat menitik beratkan penjagaan kesihatan. Amalkan budaya hidup sehat dengan menjaga kebersihan, pemakanan yang seimbang dan riadah ataupun berkebun sudah boleh dapat ganti riadah. Kadang-kadang kita terlalu beriadah. Kayuh basikal sampai 50 km tapi nak melangkah 50 langkah tak sampai ke tangga masjid. Kawal nafsu makan kerana ia boleh mengundang pelbagai penyakit yang merosakkan tubuh badan Allah subhanahu wa ta'ala amanahkan kepada kita untuk menjaganya Islam juga menganjurkan penjagaan diri melalui puasa solat dan amalan-amalan yang memelihara keseimbangan keperluan jasmani dan rohani hindarilah penyalahgunaan dadah ataupun apa-apa perkara yang memabukkan minuman keras dan perbuatan maksiat termasuk juga mukaddimah dia misal rokok Ingatlah mengawal diri dari perkara haram adalah sebahagian daripada usaha mencapai kemerdekaan fizikal. Sebagaimana Allah Taala nyata dalam surah yasin ayat 65 telah tegas mengingatkan al-yawma nahtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Maksudnya pada waktu itu kami Menterai kan kami tutup mulut mereka Dan tangan-tangan mereka Dan tangan-tangan mereka memberitahu kami Kesalahan yang dilakukan Dan kaki mereka pula menjadi saksi Tentang apa yang telah mereka usahakan Ayat ini dibaca dulu mungkin kurang faham Bila baca zaman kita ini Nampaknya belum kiamat Tangan sudah bercakap Hari ini jarang yang tak suka dia bercakap dengan mulut dia lebih bercakap dengan dengan jari. Apa saja pun, duk depan ini pun main tulis jari juga. Kita mengatakan ini bunga-bunga kiamat sudah datang bermakna sama ada kita kata dengan mulut malaikat akan catat awak tulis dengan jari, share dengan jari juga mendapat uh, perhatian para malaikat. Karena itulah saya sering mengulang kata-kata malaikat belum pencen mencatat. Karena itu kita kena berusaha untuk mengekang diri daripada menulis atau share apa-apa benda yang tidak memberi faedah kepada dunia dan akhirat bahkan ia mendatangkan kemudaratan kepada dua-dua tempat. Yang ketiga, merdeka jiwa. Merdeka jiwa berlaku pada seorang yang hanya mengabdikan dirinya kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan bebas dari Ketergantungan kepada makhluk-makhluk lain atau hal-hal duniawi. Ia lahir melalui ketaatan dan penghayatan terhadap ajaran agama, lalu lahirlah kekuatan iman yang memberikan ketenangan jiwa dan ketabahan dalam menghadapi segala cabaran hidup. Karena itulah dalam Al-Quran surah Az-Zariyat ayat 56, Allah Taala tegaskan "Wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun." Aku tidak ciptakan jin dan manusia kecuali supaya mereka mengabdikan diri kepadaku. Para jemaah sekalian. Merdeka jiwa. Iman akan memerdekakan jiwa dari penjajahan sifat-sifat mazmumah seperti suuzan, bersangka buruk pada orang. Iri hati, hasad, dendam dan terlalu cintakan dunia. Kerana itu bersihkan hati dengan bermujahadah Melazimi sifat-sifat mahmudah yang dipuji Percayalah kemerdekaan jiwa ini akan menganugerahkan ketenangan hidup Dan keampunan melazimi kebaikan Inilah gambaran hati manusia yang telah merdeka Selaras dengan hadis Nabi SAW yang diriwayat oleh Imamul Bukhari Daripada An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhuma ala wa inna fil jasadi mudrah. ila akhir hadis ketahuilah sesungguhnya dalam tubuh ini ada segetul daging apabila ia baik maka baiklah seluruh tubuh dan apabila rusak rusaklah seluruh tubuh ingatlah itulah al qalbu yang diterjemah dengan nama hati ataupun jantung hati para jemaah sekalian inilah kemerdekaan yang sebenar dengan kemerdekaan minda kita mampu menepis propaganda yang menggugat keharmonian keharmonian negara dengan bijaksana. Banyak cerita-cerita karut. Banyak cerita-cerita palsu yang dibawa kita pun tak tahu dari mana sumber. Lebih-lebih sekarang ni satu mazhab baru dalam dunia ni nama dia AI. AI ni dia boleh tukar rupa orang. Dia boleh tukar suara orang macam-macam terjadi sudah ramai di kalangan para pendakwah yang terkena tengok gambar gambar orang ni suara-suara dia tapi kata-kata bukan daripada dia ustaz duk jual ubat kuat ini kejahatan yang yang dibuat di zaman kita ini yang cukup berbahaya maka dengan kita boleh merdekakan diri kita daripada perkara yang karut marut ini kita mampu menjadikan kekacauan dan konflik di negara asing sebagai pengajaran yang paling berharga. Dengan kemerdekaan budaya, kita berupaya mencorak jati diri dan bangsa, membina semangat, cintakan negara, cintakan agama untuk membentuk masyarakat yang harmoni dan berjaya. Ana sering cerita kepada para jemaah, iaitulah tentang definisi yang dibawa oleh almarhum Syekh Dr Wahbah Az-Zuhaili ketika dia mensyarahkan kata-kata al-aulama ataupun globalisasi dalam sebuah seminar antarabangsa yang dianjur di Kuala Lumpur Dr Wahbah hadir dan saya juga diberi kesempatan untuk berada dalam majlis dia ketemu tahu apa makna aulama globalisasi makna apa kita duduk siap dengan pen nak tulis apakah definisi yang nak disampaikan oleh Tuan Syekh Syekh kata orang putih nak suruh dia buat apa yang dia nak suruh kamu buat apa yang dia buat dia nak suruh kamu makan apa yang dia makan dia nak suruh kamu pakai apa yang dia pakai itu makna al-aulama ataupun globalisasi yang kita duk bangga dengan langit terbuka dengan dunia tanpa sempadan rupa-rupanya mereka nak buka minda kita nak buka pakaian kita nak buka tengok kita boleh makan apa yang dia makan sehingga saat ini kalau kita tengok makanan-makanan orang Islam berjenamakan yang tidak Islam mana ada orang Islam makan hot dog selain daripada buah-buah kita duduk makan sebab sudah jadi globalisasi orang anak orang Islam berpakaian seperti orang kafir kita kata di mana di, di mana mana kedudukan makinlah dia panggil uh, merdeka budaya ini cukup berat terlebih lagi di zaman globalisasi yang kita duduk sekarang ni kerana kita diserang kiri kanan depan belakang dengan alat-alat yang ada di tangan kita maka di hujung jari semuanya dapat diakses dapat dicari para jemaah yang dimuliakan oleh Allah azza wajalla sekalian di penghubung penghujung khutbah ini beberapa pesanan, tindakan susulan bicara khutbah hari ini yang pertama Kemerdekaan sebenar adalah merdeka jiwa. Sebagaimana dalam hadis, "Laisal ghina kasratul arab." Bukanlah kaya itu kaya banyak harta, "Walakin ghina an-nafs." Yang kaya itu kaya jiwa. Kalau kaya jiwa miskin, duit banyak pun tak jadi apa juga. Asyik duk tamak oh orang, asyik duduk nak balah dengan orang, itu hijau. Jadi, kaya jiwa. Ia bukti kesyukuran dan pengisian yang sebenar kemerdekaan bagi sebuah negara. Yang kedua, pelihara nilai kemerdekaan ini waspada dengan musuh yang sentiasa mencari peluang merosakkan nilai kemerdekaan yang kita miliki. Ini sekarang ni kita nampak. Bila kita keadaan tenang, akan mari orang. Sekarang ni yang duduk bergelora dua kumpulan. Kumpulan yang pertama ahli-ahli politik yang berebut kerusi. Kumpulan yang kedua, para pendakwah yang berebut media sosial. Hari ini orang serang, petang ni orang ni Akhirnya masyarakat tak tahu nak ambil yang mana. Kita mengatakan kita telah menghabiskan masa serang menyerang. Kita tidak dapat menghabiskan masa menerang dan mengajak manusia untuk beramal dengan apa yang ditinggalkan oleh Allah, yang ditinggalkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, Umat Islam perlu tampil sebagai insan berjiwa merdeka Biar Islam disanjung dan diterima sebagai model perpaduan dan kesejahteraan sejagat Renungkanlah firman Allah Ta'ala dalam suratul hajj ayat 41 Al-lazina immakannahum fil ardi aqamu wa atawu zakah Wa amaru bil ma'ruf wa nahau anil munkar walillahi aqibatul umur mereka yang umat Islam yang jika kami berikan kekuasaan memerintah di bumi, nasaya mereka mendirikan salat dan mengeluarkan zakat serta menyuruh berbuat kebaikan serta melarang dari melakukan kejahatan dan perkara yang mungkar dan ingat ingatlah bagi Allah Taala jua kesudahan segala urusan suratul hajj ayat 41 wahai para jemaah di saat kita menyambut majlis menyambut ulang tahun kemerdekaan para jemaah ingat syukur kepada Allah bukan dengan melakukan maksiat. Karena itu tidak layak majlis kesyukuran kerana kita berjaya membalikkan British ke negara dia tapi kita sambut dengan terkinja-kinja lompat sana sini seolah-olah macam tak puas hati pula British balik sebab budaya dia kurang lengkap di tempat kita. Karena itu peringatan kita. Kalau ada majlis acara, janganlah buat maksiat. Jangan buat benda mungkar. Sama juga hari ini bila berlaku sukan. Acara sukan. Seolah-olah acara sukan ni acara bebas untuk menedahkan aurat. Orang-orang Islam habis pakat share juga anak-anak perempuan orang yang duduk bertelanjang. Melompat sana sini, berenam dalam kolam contohnya di mana perasaan kita dengan perkara ini sebut. Karena itulah di antara benda yang bahaya dalam masyarakat Islam ini normalisasi maksiat. Menormalisasikan maksiat akhir sekali dia tak jadi maksiat, tak jadi benda mungkar. Itulah dia panggil tazyinus syaitan. Syaitan telah memperhiaskan benda buruk dikosmetikkan menjadi comel. Sehingga tak ada orang engkar, bahkan kalau ada orang engkar kita pula akan dihentam dimarah ini geng kolot geng tidak maju orang nak bersukan pun dia marah kita kata sukan bukan lesen untuk mendedahkan aurat sebagaimana kita menyambut kemerdekaan bukan lesen untuk kita melompat tetapi nyatalah kesyukuran kepada Allah Azza wa Jalla la in la azidannakum kalau kamu syukur Allah Taala jamin untuk menambahnya para jemaah sekalian pada hari Jumaat dan hari-hari yang lain sentiasalah kita berselawat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam al-Quran inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan al Nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima